KTM driven manual, a kind of electric system, integrating KTMB and KX. Melalui penggunaan sistem digital ini, semua berita KTM meter perlu data Anda boleh membuat tujuan aplikasi KTM di Bopak dan layari laman sesama KTM di www.ktmb.com atau daftar terus di kapten KTM yang terakhiran. Dengan penggunaan sistem KIT, penumpang KTM komuter boleh membuat pembelian tiket melalui aplikasi KTM di Bopak dan imbas tiket secara terus dari telefon pintar Anda atau dengan menggunakan kad komuter link dan kad touch and go atau membuat pembelian tiket melalui mesin kios tiket yang berkaitan di stesen. Melalui sistem KIT juga, Anda boleh membuat pembelian tiket bagi seluruh perkhidmatan dari KTM. Untuk memudahkan perjalanan Anda bersama KTM komuter, rancang dan dasarkan waktu perjalanan di Anda melalui mobile real time. Station Batangkali. Batangkali Station. Sila awasi langkah anda. Please mind your steps. The project is expected to be completed
is greatly appreciated. Thank you. Kepada penumpang lelaki yang berada di coach wanita,
sudah pindah ke coach yang lain. Terima kasih di atas kerjasama Anda. Attention please. Coaches 3 and 4 are dedicated to ladies only at all times. Gentlemen on board the ladies coach are advised to transfer to other coaches. Thank you for your cooperation. Thank you.
Station Rawang. Rawang Station. Sila awasi langkah anda. Please mind your steps. Station berikutnya, Kuang. Next station, Kuang. Penumpang yang dihormati, dalam usaha untuk memastikan perkhidmatan yang terbaik, berkualiti dan selamat, projek mengenai taraf infrastruktur dan sistem landasan berkembang Lembah Klang, KBDT, sedang dilaksanakan. Projek KBDT 1 melibatkan sektor Rawang ke Sadak Selatan dan Putra ke Sentul. Projek ini dijangka siap pada tahun 2023. Projek KBDT 2 melibatkan sektor Sadak Selatan ke Seremban dan dari Kuala Lumpur ke Pelabuhan Klang. Projek ini dijangka siap pada tahun 2030. Pelaksanaan kedua-dua projek ini akan mengakibatkan perubahan jadual waktu, perubahan kegerakan tren, dan plan pergerakan tren dari semasa ke semasa. Jadual waktu terkini boleh dirujuk di www.ktmb.com.my atau aplikasi MyRealTime. Kesulitan hari ini untuk keselesaan masa hadapan. Kami amat menghargai pemahaman dan kesabaran anda. Terima kasih. Dear valued passengers, in the effort to ensure continuous improvement on safety and service quality, a project to upgrade the systems and infrastructure in the Klang Valley Double Track, KBDT area, is in progress. KBDT 1 project involves the sector between Rawang to Salak Selatan and Putra to Sentul. The project is expected to be completed by 2023. KBDT 2 project involves the sector between Salak Selatan to Seremban and Kuala Lumpur to Pelabuhan Klang. The project is expected to be completed by 2030. During this period, there will be changes to the KTM commuter intervals, schedule and train movement plan from time to time. Please visit www.ktmb.com.my or MyRealTime application for the latest train timetable. Today's inconvenience is for tomorrow's comfort.
Your kind understanding and patience is greatly appreciated. Thank you.
Station Kuang. Kuang Station. Sila awasi langkah Anda. Please mind your steps.